Assalamualaikum, selamat petang. Hari ini kita akan live dengan Encik Firdaus akan menerangkan apa itu kepentingan sijil PMKS. Bersama-sama dengan saya adalah Encik Muhammad Firdaus bin Hamid, eksekutif dari SME Corp. Okey, Encik Firdaus, mungkin ada beberapa slide daripada SME Corp yang akan menerangkan apa itu pensijilan PMKS. Boleh. Terima kasih Encik Umi Kasum. Sama. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ucapkan kepada pihak PJB dan juga Cik Umi Kasum berkenaan dengan peranan sijil PMKS. Okey, untuk makluman tuan-puan, terlebih dulu saya ingin merangkan sikitlah SME Corporation Malaysia. So, SME Corporation Malaysia ni kami di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi, yang mana di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi ataupun KUSKOP ni ada agensi-agensi di bawah Kementerian KUSKOP, yang mana salah satunya SME Corporation Malaysia lah. So setiap agensi ni berperanan untuk membantu PMKS khasnya di seluruh Malaysia lah. Selain daripada SME Corporation Malaysia, kita ada juga SME Bank, Tekun National, Pernas, InScan, Uda Holding, Suruhanjaya Koperasi Malaysia, Institut Koperasi Malaysia ataupun IKMA, Bank Rakyat dan juga Amanah Ijtihad Malaysia lah. Jadi usaha agensi-agensi ini memainkan peranan lah untuk membantu PMKS khasnya lah. Jadi selain daripada itu, kita juga adalah salah satu agensi penyelaras pusat untuk pembangunan PMKS, yang mana Majlis Pembangunan Usahawan dan PMKS Pekat Kebangsaan ni dipengerusikan oleh YB Perdana Menteri Malaysia lah. Jadi ataupun MPUPK lah. Jadi SME Corp ni berfungsi sebagai usdir kepada MPUPK dan juga menjadi penyelaras program PMKS. Selain daripada tu, kita juga menjadi hub PMKS untuk mendapatkan maklumat lah. Jadi yang paling penting di sini, selain daripada tu, kita juga berperanan untuk pengumpulan data-data usahawan untuk mendapatkan maklumat-maklumat berkaitan dengan perniagaan-perniagaan syarikat lah. Jadi SME Corp ni secara asalnya kita juga membantu dari segi himat nasihat dan juga sokongan perniagaan untuk syarikat. So syarikat-syarikat ataupun perniagaan-perniagaan di luar sana yang memerlukan himat nasihat dan juga sokongan perniagaan boleh juga datang ke SME Corporation Malaysia lah. Okay, next. Sebenarnya kita ada ke topik yang utamalah, di mana status PMKS. Sebelum ni kalau tuan-puan pernah dengar, kita semua sebut PKS, perusahaan kecil dan juga sederhana. Melalui kerajaan yang baru itu ada tambahan M di depannya lah. So perusahaan mikro, kecil dan juga sederhana lah, di mana status PMKS ni adalah salah satu inisiatif kerajaan untuk kita mengetengahkan lah, di mana kita nak tahu sama ada syarikat ni yang memohon bantuan ataupun dana-dana kerajaan ni mengikut saluran yang betul lah, di mana mengikut definisi PMKS tu sendiri lah, sama ada dia mikro, kecil ataupun sederhana. Selain daripada tu, syarikat atau perniagaan juga yang memenuhi definisi PMKS ni, syarikat ni berpeluang ataupun layak dipertimbangkan bagi mengikuti program-program ataupun insentif daripada kerajaan melalui SME Corp sendiri, dan pada masa yang sama juga daripada kementerian dan juga agensi-agensi yang mengenai pakai definisi PMKS ni lah. Okey, seterusnya kalau tuan-puan sedia maklum, untuk pendaftaran status PMKS ni boleh dibuat melalui atas talian sajalah. So tak perlu nak ke pejabat SME Corp Negeri Johor. Dia tak perlu nak ambil borang betul. So cukup setakat syarikat tadi ataupun perniagaan tadi mendaftar secara atas talian lah. Okey.
So, okay, untuk pendaftaran PMKS ni, so dia layaklah untuk memohon status PMKS ni selagi mana dia berdaftar dengan lesen SSM. So, syarikat tadi layak untuk membuat pendaftaran secara atas talian lah. Jadi, untuk pendaftaran status ataupun sijil PMKS ni, dia ada yuran yuran yang dikenakan lah, iaitu sebanyak RM100. Jadi untuk pendaftaran ni tadi, syarikat akan muat naik tiga dokumen penting lah. Tiga dokumen penting di mana kalau secara manual kita akan lihat syarikat punya nilai yuran tahunan dan juga jumlah pekerjanya, berapa orang dan juga lesen perniagaannya lah. Itu secara manual. So, kita akan dapat tahulah sama ada syarikat ni bersaiz mikro, kecil atau sederhana. Jadi, dengan sistem ni, syarikat boleh muat naik syarikat punya lesen perniagaan dan juga maklumat perniagaan. Dan pada masa yang sama, yang paling penting, penyata caruman KDYSP lah, dan juga penyata untung rugi yang terkini. Okay. So, tiga dokumen tu syarikat boleh buat naik ke dalam sistem ni dan akan diproses oleh SME Corp, dan akhir sekali syarikat akan mendapat sijil PMKS lah. So, sijil PMKS ni dia ada QR code, jadi syarikat boleh scan ataupun agensi-agensi yang guna pakai sijil ni boleh scan untuk tahu saiz syarikat ni tadi. Okay. Sama ada dia bersaiz mikro, kecil ataupun sederhana lah. Okey. Okey. Untuk kita tahu sama ada syarikat ni bersaiz kecil ke mikro ataupun sederhana, kita ada lagi guna pakai definisi PMKS lah. Di mana definisi PMKS ni telah diguna pakai dan diguna pakai untuk peringkat kebangsaan lah pada tahun 2014, di mana definisi PMKS ni kalau tengok dekat Raja tu, ataupun boleh pergi ke laman web SME Corp, www.smecorp.gov.my, boleh pergi pergi ke bahagian program ataupun boleh pilih definisi PMKS lah. Jadi untuk mikro ni, macam mana kita nak tahu sama ada syarikat ni bersaiz mikro, kecil ataupun sederhana? So, kat sini kita boleh tengok nilai jualan tahunannya dan juga jumlah pekerjanya. So, untuk ni kita juga ada sektor pembuatan dan juga sektor perkhidmatan dan juga lain-lain lah. Jadi, dua sektor ni menggunapakai definisi PMKS ni. Kalau untuk mikro tadi, bagi pembuatan dia punya nilai jualan tahunan RM300,000 ke bawah dan jumlah pekerjanya bawah 5 orang lah. Itu untuk pembuatan. Manakala untuk perkhidmatan dan juga lain-lain, ke bawah dan jumlah pekerjanya adalah 5 orang. Masuk ke kecil, dia dah berlainan sikit lah. Untuk pembuatan ni, dia punya nilai jualan tahunan tu RM300,000 sehingga RM15 juta. Dari jumlah pekerjanya 5 hingga 75 orang. Itu untuk pembuatan yang bersaiz kecil. Manakala untuk perkhidmatan dan sektor-sektor lain, nilai jualan tahunannya RM300,000 sehingga RM3 juta. Itu untuk yang bersaiz kecil. Manakala untuk jumlah pekerjanya tadi 5 hingga ke nilah 30, tak silap saya. Boleh refer kita punya ni 30 pekerjalah. Dan untuk sederhana pula, pembuatan tu nilai jualan tahunan 15 juta sehingga 50 juta atau pekerjanya 75 dan tak lebih 200 orang pekerja. Itu adalah sektor pembuatan yang bersaiz sederhana lah. Okay. Manakala untuk yang perkhidmatan dan sektor-sektor lain, nilai jualan tahunan sehingga 20 juta dan pekerjanya tidak melebihi 75 orang. Okey. Okey, Encik Firdaus. Rasanya mungkin kalau nak terangkan dalam slide, dia mungkin ada juga usahawan yang macam, apa ni, apa yang Encik Firdaus terangkan ni kan? Okey, macam ni lah Encik Firdaus. Mungkin kita akan buat sesi soal jawab. Boleh, dan saya juga ada
listkan dan juga senaraikan beberapa soalan daripada usahawan. Okay. Dan saya dah senarai pendek. Dan ada juga yang bertanya dekat dalam AB Live kita. Okey. Okey. Ada antara beberapa soalan yang diajukan adalah, apa itu sebenarnya pendaftaran PMKS? Dan adakah tempoh sah laku dalam pensijilan ini? Dan berapa yuran yang dikenakan? Mungkin Cik Fidaus boleh terangkan sumber sedikit berkenaan sijil PMKS ni? Terima kasih Cik Umi. So, terima kasih ke atas soalan tu. Untuk soalan ni tadi, apa sebenarnya sijil PMKS ni? Macam untuk makluman tuan-puan, sijil PMKS ni adalah salah satu inisiatif SME Corporation Malaysia lah, untuk kita tahu sama ada syarikat yang nak memohon insentif daripada kerajaan ataupun agensi-agensi yang berkaitan mengikut definisi PMKS ni tadilah. Okay. So sama ada di mikro, kecil dan sederhana. So dia layak untuk mohon bantuan dengan SME Corp tadi. So yuran yang dikenakan cuma RM100 saja. RM100 itu dan sekali bayar ke macam mana? Okey, untuk tempoh sah laku tu sehingga 2 tahun. Okey, 2 tahun. So maksudnya kalau 2 tahun tu nak kena renew, bayar lagi ke macam mana? Okey, untuk kali pertama tu syarikat ataupun perniagaan yang ingin mendaftar, dia perlu bayar RM100 untuk tempoh 2 tahun lah. So tamat dia 2 tahun, syarikat perlu renew untuk tambah lagi inilah. Senang cerita, setiap kali kita nak renew RM100 lagi. Betul, renew RM100. Okey, faham. Mungkin ada juga, boleh Cik Fidaus terangkan sebenarnya PMKS ni penting ataupun tidak, ataupun ini sekadar peraturan saja untuk sijil PMKS? Okey, terima kasih soalan tu. Okay. So untuk makluman tuan-puan, bagi syarikat yang ingin mendapatkan bantuan ataupun insentif daripada kerajaan, so benda ni sangat penting lah, di mana kebanyakan agensi-agensi kerajaan sama ada di peringkat persekutuan ataupun di peringkat negeri, dia menggunakan pakai sijil PMKS ni lah. So untuk sijil PMKS ni juga, dia syarikat tadi layak untuk mendapat insentif daripada LHDN, and then untuk daripada SME Corp sendiri untuk dia mendapatkan bantuan-bantuan grant dan sebagainya. Dan sekarang ni pun agensi-agensi di bawah kerajaan negeri pun dah menggunakan pakailah sijil ni, yang mana sijil ni syarikat tu yang ada sijil ni, kita tahulah dia ni mikro, kecil ataupun sederhana lah. Sebab kalau di SME Corporation Malaysia, syarikat yang bersaiz besar, di mana dia di luar daripada definisi PMKS, so syarikat ni dia tak layak lah untuk menerima bantuan daripada agensi SME Corporation Malaysia lah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, siapa yang sedang melihat dan menonton FB Live kita, boleh share dan juga komen di ruang komen kita FB Live, dan boleh je tanya soalan dekat komen kita di FB Live. Okey Cik Fidaus, ada juga yang bertanya, usahawan, apa yang mereka akan dapat kalau mereka daftar pensijilan PMKS ni sebenarnya? Ada tak macam satu kelebihan dan satu benefit lah orang kata kalau ada sijil PMKS ni? Okey. Okey, untuk sijil PMKS ni di SME Corporation Malaysia sendiri, kita juga ada bantuan-bantuan grant lah, berbentuk grant, di mana syarat-syarat untuk mendapatkan menyertai program-program SME Corp sendiri, atau kita ada grant yang grant di mana grant peningkatan Enterprise Bank Putra ataupun BEP itu sendiri mensyaratkan syarikat perlu ada sijil PMKS lah. Selain daripada itu, kita ada lagi satu keperluan di mana kalau tuan-puan sedia maklum, kita ada sistem penarafan skor lah. Skor ni dia adalah salah satu alat untuk kita diagnostik keupayaan dan juga daya saing syarikat ni tadilah. Jadi untuk skor ni tadi, sistem skor ni dia
dia ada dia punya objektif lah, di mana objektif dia kalau tengok tengok kat slide tu, dia apa mendapatkan maklumat mengenai PKS tu daripada SME Corp sendiri lah. And then pada masa yang kita menilai dan juga memantau keupayaan prestasi PKS, di mana sama juga macam apa status PKS tadi, okay. Dia tempoh selaku 2 tahun, and then untuk skor ni pun sama juga 2 tahun, di mana selepas 2 tahun tu kita nak lihat syarikat yang dibantu ni dia mempunyai potensi peningkatan, peningkatan dari segi dia punya nilai jualan tahunan, dia punya prestasi perniagaan, dari segi dia punya persijilan dan sebagainya. Selain daripada itu, dia juga objektif untuk penilaian skor ni tadi, dia untuk menaikkan syarikat punya prestasi lah. Kita dapat tahu, kita boleh tengok melalui diagram-diagram skor tu sendiri. And then last sekali untuk kita sesuaikan dengan bantuan-bantuan yang diperlukan oleh syarikat ni tadilah. Jadi untuk penilaian skor ni kita ada beberapa ni lah, dia punya salah satunya untuk MCO micro, untuk MCO lah. And then selain tu kita ada juga untuk perkilangan ataupun manufacturing related service. And then ada juga untuk construction ataupun pembinaan. And then selain daripada tu kita ada juga ICT dan juga peruncitan dan sebagainya, okay. Kan. So untuk yang kita diagnostik syarikat ni berdasarkan borang-borang yang kita bagi tadi lah. Okay. Jadi untuk next untuk penilaian tu, elemen tiga elemen utama tu, kita akan bagi borang lah berdasarkan penilaian awal tu. So kita akan tanya syarikat punya aktiviti perniagaan, and then nilai jualan tahunan, jumlah pekerja berapa. So kita akan bagi borang yang sesuai lah. Selain daripada itu, untuk elemen kedua, kita akan buat lawatan tapak ke premis ataupun kilang-kilang syarikat lah. So juri audit score dari tadi akan membuat lawatan pada masa sama ataupun pematian berdasarkan apa yang syarikat hantar lah. And then akhir sekali, sistem skor ni tadi ataupun skor ni tadi, dia akan keluarkan analisis berbentuk diagram lah. So dia berbentuk diagram, di mana diagram ni dia mempunyai dia punya area-area tertentu lah. Kat situ dia ada prestasi perniagaan, ada keupayaan kewangan, ada keupayaan teknikal, pengurusan operasi, inovasi, sistem kualiti dan juga keupayaan pengurusan lah. Kalau tengok dekat slide tu, ada 7 parameter yang kita ukur lah. Okey, Cik Fidaus. Kita ada soalan daripada penonton live kita. Dia tanya, maksudnya buat pembayaran dahulu melalui JomPay, lepas tu baru isi maklumat di bahagian A, B, C, D. Betul. Okey, untuk cara-cara pendaftaran pula, syarikat disyorkan terlebih dahulu untuk membaca manual pengguna lah. Okay. Manual pengguna yang ada di sistem sijil perakuan PMKS ni tadi. Kemudian baru syarikat ataupun perniagaan membuat isikan maklumat-maklumat, tiga maklumat penting lah. Okay. Maklumat syarikat, email dan juga nombor telefon. Pastikan email yang dimasukkan adalah email rasmi lah. Dan juga supaya aktif. Nanti syarikat terlupa kata laluan ke sebarang maklum balas ke, akan dihantar melalui email lah. Email. Maksudnya kalau nak reset password pun senang nanti. So dah isi ketiga-tiga maklumat ni, akan ada klik submit tu akan ada satu JomPay lah. Okay. So JomPay tu yang syarikat kena bayar RM100, dan selepas pembayaran syarikat perlu tunggu 2 ke 3 hari bekerja lah. 2 ke 3 hari bekerja, kemudian baru lengkapkan maklumat-maklumat tambahan di dalam sistem tu, disertakan dengan muat naik 3 dokumen yang saya sebutkan tadilah. 3 dokumen tu maklumat lesen SSM dan juga maklumat perniagaan syarikat. Dan yang kedua tu penyata kewangan yang terkini. Dan yang terakhir sekali adalah penyata caruman KUSP yang terkini lah. Okay. So ketiga-tiga tu dah dibuat naik ke dalam sistem. Jadi syarikat perlu pastikan
klik submit lah. Submit dan tunggu dalam masa 5 ke 7 hari bekerja lah untuk mendapatkan CJ perakuan PMKS tadi lah. Okay, eh, jika tidak lengkap, maklum balas akan dihantar melalui sistem tu lah. Syarikat boleh dia masuk, dia akan tengok dapat. Lah. Dan juga melalui email tadi. Okey, faham. Okey, Cik Daus. Ada usahawan yang bertanya di dalam FB Live kita. Sewaktu pendaftaran CJ PMKS, dia terdaftar nama pemohon bukan nama yang sama dengan pengarah syarikat. Macam mana nak edit web tu? Dan dia telah pun buat pembayaran sebanyak RM100. Okey. Untuk apa? Sekiranya syarikat tersalah isi maklumat, kita ada di bahagian sistem tu kalau belum log masuk lagi, akan ada satu email daripada sekretariat lah ataupun urus dia. So syarikat ataupun perniagaan tadi boleh emailkan isu-isu yang timbul semasa pendaftaran tu ke email yang kita letakkan lah. Okay. Ataupun boleh telefon urus dia daripada SME Corp sendiri untuk kita bantu syarikat tadi lah. Okey, Cik Daus. Ada juga usahawan yang bertanya dengan saya. Dia usahawan berdaftar kurang dari setahun. Boleh atau tidak untuk dia daftar untuk persijilan PMKS ini? Okey, untuk maklumat sekiranya syarikat tadi dia bawah setahun. Jadi sama juga kita ada Q&A ataupun persoalan-persoalan yang syarikat boleh rujuk melalui Q&A tadi. Kita ada sediakan di muka hadapan tu nombor 1 sampai nombor 18 lah. Kat situ syarikat boleh tengok dia punya isu-isu yang timbul lah. Sekiranya terlupa kata laluan, apa yang perlu dibuat. And then kalau kata tadi, macam syarikat tadi, dia bawah setahun. So kalau dia sekurang-kurangnya 6 bulan dan ke atas lah. So syarikat boleh buat permohonan lah. Tapi kalau nak lebih jelas lagi, syarikat atau perniagaan boleh rujuk ke kita punya Q&A ni lah dalam sistem tadi lah. Dan ada juga peniaga dah daftar SSM dan ada pemegang amanah, bukan pemegang saham, dan dia boleh ataupun tidak nak daftar status PMKS ini? Okey, untuk status PMKS ni, untuk pendaftaran tu boleh dibuat untuk sekiranya ada wakil syarikat ataupun pekerja syarikat dan sebagainya. Cuma maklumat yang yang perlu diisi tu adalah contoh pemilik syarikat. So kena letak nama pemilik syarikat lah. And then bahagian bawah tu kita haskan satu kotak untuk wakil syarikat. Sekiranya ada apa-apa tambahan maklumat yang perlu dilengkapkan oleh syarikat, so kita akan rujuk melalui wakil syarikat lah. Maklumat wakil syarikat di bahagian bawah tadi. Okey. Okey, Cik Daus, kita beralih pada soalan seterusnya. Apa dokumen perniagaan yang membuktikan perniagaan itu adalah PMKS? Okey. So, salah satunya sekiranya syarikat ni tadi dia nak daftar sijil PMKS, tiga dokumen utama yang kita minta usahawan sama ada dia ni PMKS ataupun tidak, yang macam saya cakap tadi lah, dia mesti berdaftar dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia, mesti ada lesen SSM dan juga maklumat perniagaannya. Dan satu lagi kita nak tengok dia punya penyata untung rugi lah. Penyata untung rugi. Bagi yang syarikat Senang Berhad, dia akan ada penyata untung rugi yang beraudit. Bagi syarikat perusahaan enterprise, dia boleh guna pakai penyata pengurusan kewangan dah yang terkini. Kalau tak cukup setahun, mana yang terdahulu lah. Katalah syarikat baru berniaga 6 bulan, so 6 bulan tu lah kita nak. Selain daripada tu, kita juga mensyaratkan syarikat perlu muat naik dokumen penyata caruman KWSP lah. Sekiranya syarikat tak mencarum, so bagaimana Cik Fidaus, adakah syarikat tidak layak untuk mohon status PMKS? So untuk syarikat enterprise, perusahaan enterprise ataupun Senang Berhad yang tak mencarum, so ada
guideline dalam kita punya user manual tu, syarikat boleh refer lah, buat satu surat yang mengatakan sebab apa syarikat tak menjarum lah. Okay, Cik Bidaus. Ada juga yang tanya saya, kalau dah mohon, berapa lama agaknya proses yang dia nak tahu dia lulus ke tidak? Okay, dia adalah status PMKS ke tidak? Macam mana tu Cik Bidaus? Okay, untuk syarikat nak dapatkan apa keputusan sama ada sijil PMKS ni lulus ataupun tidak, ataupun adakah syarikat berstatus PMKS? So, sekiranya dokumen yang dimuat naik tu ataupun maklumat-maklumat yang diisi oleh syarikat ataupun perniagaan tidak lengkap, akan ada satu bahagian komen lah daripada apa pegawai pemproses yang mengatakan permohonan syarikat tidak lengkap. Jadi permohonan nak tahu sama ada lulus tak lulus, syarikat boleh rujuk di sistem sistem sijil PMKS ni di bahagian, di ruangan hadapan lah. So kalau sekiranya lulus, so dia akan ambil masa 5 ke 7 hari bekerja lah. 5 hingga 7 hari, tak lebih daripada 7 hari ya? Lebih kurang itu lah. Okay, okay. So dia sebenarnya tengok pada apa dokumen yang dihantar oleh syarikat lah. Okay. So boleh jadi dia, kalau dokumen tu lengkap, boleh jadi boleh dapat cepat dia punya keputusan lah. So paling lewat pun dalam 7 ke 8 hari bekerja lah. 7 hingga ke 8 hari. Pernah tak ada lebih? Ada yang drag sampai ke apa lebih daripada 7 ke 8 hari. So dia bergantung kepada wakil syarikat yang apa mendaftarlah. Sekiranya pemberitahuan dokumen tak tak lengkap tu tidak dilengkapkan oleh wakil syarikat. Jadi dia punya apa tempoh untuk keputusan tu akan drag lama lah. Okay. So sebenarnya macam mana cara-cara untuk daftar? Daftar tu maksudnya daftar yang sahih, orang kata. Kadang ada usahawan tak tahu, dekat laman web ni ke, laman web sini ke, sebenarnya dekat mana dia punya laman web rasmi yang perlu PMKS ni daftar? Okay. Untuk parutan yang syarikat boleh rujuk, boleh daftar boleh buka parutan di www.smecorp.gov.my, pergi bahagian inisiatif dan pilih bahagian pendaftaran status PMKS lah. Okay. Dan pilih pendaftaran itu melalui laman web SMECorp. Tapi untuk direct masuk ke dalam sistem, syarikat boleh pergi ke parutan smereg.smecorp.gov.my. ada apps ke? Dia kita guna sistem lah. Oh, sistem. Okay, Cik Bidaus, mungkin ada yang tak berapa faham untuk kita isi secara online. Kalau untuk kita telefon ataupun WhatsApp ada ke? Untuk beri sekiranya tuan puan yang faham, tidak faham untuk melengkapkan mengisi maklumat-maklumat dalam sistem SME status, boleh hadir ke pejabat SMECorp Negeri Johor di Menara Tabung Haji tingkat 11, di mana kita juga menyediakan komputer untuk syarikat atau perniagaan yang ingin mendaftar sistem sijil PMKS tadi lah. Dan pada masa yang sama, pegawai kami juga akan bagi bantuan lah untuk bagaimana cara-cara untuk melengkap ataupun membuat pendaftaran sijil PMKS ni lah. Sijil PMKS ni untuk pekebun boleh ke? So, sijil PMKS ni selagi mana syarikat berdaftar dengan lesen SSM dan mempunyai penyata untung rugi terkini dan juga mempunyai penyata caruman ke SP dan juga surat-surat yang berkaitan, so dia layak untuk mohon lah. Kadang pekebun ni dia nak bantuan daripada jabatan agensi yang berkaitan. So sekiranya agensi yang berkaitan tu memerlukan sijil PMKS, so pekebun tadi perlu membuat pendaftaran lah. Okey, Cik Daus, rasanya kita pun dah nak sampai ke penghujung rasanya ni, rancangan ni. Saya ada lagi satu soalan. Soalannya, sekejap ya. Okey. Dia, untuk SME ni, pendaftaran, ada juga yang macam usahawan kata, alah susahnya nak daftar, macam mana ni, alah leceh lah.
ada biasalah gelagat-gelagat orang kita, ragam usahawan kita. So SME Corp ni ada lantik wakil ataupun ejen ke atau pihak ketiga yang menjalankan macam contoh mengisikan form maklumat yang boleh terus kepada sistem online. Okey, untuk makluman tuan-puan, di dalam laman web SME Corp sekalipun, kita dah maklumkanlah untuk konsultan ataupun perunding daripada luar tu tidak dibenarkanlah untuk membuat apa pendaftaran untuk syarikat-syarikat yang ingin membuat sijil PMKS lah. Jadi kita dah letakkan dalam apa kita punya website. So kalau sekiranya syarikat tidak faham ataupun tidak tahu cara nak mendaftar sijil PMKS ni, boleh terus ke Jabat SME Corp dan kita akan bagi penerangan lah daripada apa pendaftaran tadi, pembayaran tadi, sehinggalah mendapat keputusan sijil tadilah. Sekiranya syarikat nak ke pejabat, boleh terus direct ke SME Corp pejabat okay. Johor lah. Tuan-tuan dan puan-puan dan juga penonton FB Live kita, sesiapa yang mungkin nak bertanya lebih lanjut, boleh call di nombor yang tertera di bawah tu, di talian 07-221-4815 dan juga boleh hubungi ataupun boleh ya direct terus dengan Cik Bidaus. Boleh. Masalah. Dan juga boleh datang terus ke SME Corp Negeri Johor. Mungkin ada yang tak faham macam mana. Mungkin dengan tunjuk ajar secara berdepan akan faham. Telefon pun boleh. Talian WhatsApp tak ada. Untuk SME Corp. Boleh terus ke nombor telefon di talian 07-221-4815 atau boleh emailkan ke email rasmi Pejabat SME Corp Negeri Johor, iaitu johoralliance@smecorp.gov.my. Jadi saya nak tambah lagi sikit. So apa kepentingan yang syarikat dapat dengan adanya sijil PMKS ni? Untuk di SME Corporation Malaysia ni, kita ada bantuan peningkatan Enterprise Mi Putra lah, di mana syarikat boleh mendapatkan bantuan untuk pembelian mesin untuk periklanan juga promosi dan juga persijilan, termasuk juga pengurusan dan juga pelabelan lah. So untuk tahu lebih lanjut, tuan-puan perlu mendaftar sijil PMKS ataupun boleh terus ke Pejabat SME Corp Malaysia lah. Okey Cik Daus, sebelum kita terlupa, SME Corp ada insentif untuk persijilan PMKS, betul? Mungkin betul. Cik Fidaus boleh terangkan sedikit berkenaan dengan insentif tersebut. Okey, untuk makluman tuan-puan, di bawah kerajaan negeri, ada di bawah PUJB sendiri lah, di bawah Perbadanan Usahawan Johor Berhad, ataupun melalui kerajaan negeri Johor, juga menyediakan insentif pendaftaran sijil PMKS, di mana kerajaan negeri Johor melalui PUJB menanggung insentif sebanyak RM100 RM100 untuk usahawan ataupun syarikat-syarikat yang ingin mendapatkan sijil PMKS lah. Jadi sekarang ni masih dibuka lagi, cuma syarikat perlu mendaftar di sistem padu PUJB lah. Kalau boleh Cik Umi boleh bagi pautan dia, padu.com.my. Betul, dekat dalam sistem padu, www.padu.com.my. So dekat dalam tu syarikat boleh mendapatkan maklumat-maklumat insentif daripada kerajaan lah. Betul. Para usahawan kena daftar dulu di dalam sistem padu PUJB dan baru boleh dapat borang ni dan boleh terus memohon untuk insentif pensijilan status PMKS. Insentif ni adalah kerjasama antara PUJB dan juga SME Corp, dan pensijilan ini adalah untuk PMKS saja, dan syarat-syaratnya pun kena tengok dulu manual AM kita ada dekat situ. Dan mungkin Cik Kedaus ada tambah sedikit. So untuk program di bawah kerajaan negeri ini, dia menyediakan bantuan lah, program pemegasaan usahawan, di mana di bawah program pemegasaan usahawan ni ada satu insentif persijilan status PMKS, yang mana syarikat boleh
apa membuat tuntutan lah, tuntutan ataupun mendapat insentif sebanyak bayaran RM100 daripada mungkin ada usahawan yang keberatan untuk membayar RM100 dan juga ada yang tak mampu untuk bayar RM100 untuk pensijilan PMKS ini, betul tak Cik Firdaus? Okey, Cik Firdaus ada apa-apa lagi nak tambah? So setakat ni cuma saya mengharapkan syarikat-syarikat ataupun perniagaan di luar sana yang ingin dapatkan sijil PMKS ni, yang mana masih lagi dibuka untuk insentif daripada kerajaan negeri Johor ni, boleh mendaftar di sijil PMKS, terutamanya di sistem padu lah. Bagi mendapatkan insentif ni, masuk sistem padu www.padu.com.my, betul eh? So kat situ padu.pujb.my. Okey. www.padu.pujb.my. So boleh register di sistem padu, kemudian boleh mohon di sistem tu untuk insentif-insentif yang disediakan oleh kerajaan negeri Johor lah. Pada masa yang sama, tuan-puan juga boleh boleh melihat bantuan-bantuan lain yang disediakan oleh agensi-agensi kerajaan negeri lah. Betul. Dan saya nak tekankan sedikit untuk insentif ni, dekat situ pun kita ada tulis yang telah menjalankan perniagaan sekurang-kurangnya 6 bulan. Betul ya Cik Firdaus? Betul. So, sesiapa yang menjalankan perniagaan sekurang-kurangnya 6 bulan, baru bermula maksudnya dah 6 bulan, boleh mohon, mungkin ada rasa alamak nak bayar 100 kan, boleh je apply, tapi kena daftar dulu sistem padu kita iaitu pujb.my. Dan boleh scan QR code kat situ untuk daftar ataupun boleh tekan link pujb.my/IPU23. Cik Firdaus, ada apa-apa lagi nak tambah? Setakat ni itu sajalah. Itu saja. Cuma itulah, saya mengharapkan tuan-puan untuk mengambil peluang insentif ni dan juga program-program untuk apa usahawan-usahawan mendapatkan bantuan-bantuan di SME Corp jugalah. Okey Cik Firdaus, kita rasa dah nak sampai ke penghujungnya. Tuan-tuan dan puan-puan, anda yang sedang menonton live ni, sesiapa yang mungkin tak dapat tengok daripada mula, kita akan share link ni dan kita akan ulang tayang di FB Live kita iaitu Perbadanan Usahawan Johor. Boleh tengok semula. Dan Cik Firdaus, saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi meluangkan masa untuk sama-sama kita menerangkan apa itu kepentingan persijilan PMKS dan juga kita telah kongsikan insentif untuk pensijilan PMKS. Dan insentif tu kita buka sehingga 28/9/2023. Mohon cepat-cepat, jangan lepaskan peluang, rebut peluang ni, bukan senang. Dan sekali lagi terima kasih Cik Firdaus. Sama-sama. Saya rasa kita jumpa lagi pada episod yang seterusnya. Saya Encik Kasum, terima kasih.